Agenda pemerkasaan usahawan wanita akan dibawa ke pengerusian ASEAN Malaysia 2025. Usaha itu bagi memastikan pelibatan aktif usahawan wanita dalam meningkatkan hasil industri dan ekspor negara. Salah satu prioriti economic deliverables kita ialah untuk memastikan golongan usahawan wanita juga tidak dipinggirkan dalam ASEAN. So I think this is initiative is consistent and in fact selari dengan apa yang kita nak buat tahun depan sebagai pengerusi ASEAN. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran program Women in Trade and Industry.